Okay, just nak bagi tahu sebelum Zoo start, okay, minggu depan kita akan ada satu BOP. Okay, macam biasa setiap hari Selasa kita ada BOP. But then since kita punya PKP ataupun apa tu kita panggil MCO punya situation, and right now kita dalam peringkat pemulihan bersyarat untuk KL. So boleh buat event ataupun boleh buat apa tu kita panggil majlis, tapi mengikut SOP dan juga kapasiti yang ditetapkan oleh Kementerian Kesihatan. Jadinya kita punya kapasiti, kita go for 30 packs dahulu. Jadi untuk sesiapa yang nak datang dekat kita punya BOP, apa tu kita panggil limited seat. So next week kita akan bercerita tentang Rosella. So untuk next week BOP, nanti hari ni maybe kita akan keluarkan flyers ataupun poster, but we're not going to dig deep ataupun kita tak akan bercerita sangat mendalam tentang Rosella lah. Maksudnya next week kita akan bercerita tentang brand dulu, brand, and then kita nak cerita tentang kenapa Rosella out of semua brand yang ada daripada in the world, kenapa Rosella and kenapa kita pilih Isparta. So that will be kita punya topik on next week. And also kita juga akan ada special sharing daripada Kak Bani. So Waalaikumsalam Kak Faizah and semua juga. So kita akan ada special sharing daripada Kak Bani. So Kak Bani akan cerita, sebab Kak Bani kalau kata macam you guys ada nampak dekat dia punya Facebook, dia ada share about apa tu kita panggil dia jatuh lepas tu hidung dia terkoyak, and then dia jahit, kalau tak silap Zu, dia sampai ada 6 jahitan, 6 stitches if I'm not mistaken. So of course bila dah berjahit and then jahitan tu dah dibuka, of course dia akan meninggalkan parut kat sini kan, dia akan tinggalkan parut. So lepas tu apa tu kita panggil Kak Bani apply argan oil without apa tu kita panggil without fail, consistent. So result dia hari ni parut bekas apa tu jahitan tu macam hampir tidak nampak. Macam tu, macam ataupun kalau kata mungkin update sekarang Kak Bani memang totally tak nampak ke macam mana. So nanti maybe Kak Bani boleh share. So nanti dekat during BOP tu nanti kita akan dapat special sharing daripada Kak Bani. Kak Bani just cuma guna argan oil je. So lagi satu, kita juga akan dapat special sharing daripada Mak Kaya. So Mak Kaya dia akan ceritalah, maksudnya macam mana, sebab bagi Mak Kaya cara nak faham Rosella tu tak susah, and then dia faham Rosella based on kategori. So and then apa tu kita panggil and dia akan bagi tahu juga teknik-teknik macam nak bercerita tentang Rosella macam mana, and then teknik untuk apa tu kita panggil memasakkan Rosella tu macam mana. So nanti Kak Bani, Mak, and then kita juga ada Kak Faizah, kita punya pioneer speaker. So dia akan jadi kita punya MC next week. So kita ada all these pioneer akan buat sharing. So you guys next week 9 malam dekat MXB Tower, pukul 9 start. Kalau datang awal kita akan siapkan kita ada siapkan dinner untuk you guys, dinner yang ringan, but we hope that will feel lah. And then kita ada speaker hebat, tapi tempat sangat limited, hanya untuk 30 orang sahaja. That is because kita ikut SOP PKPB semasa kita. So kalau kata you guys tak nak miss that sharing, apa tu kita panggil, datang awal. Sebab nanti kalau kata dah cukup 30 orang, kita dah tak boleh nak buka pintu dah. Macam tu. Okay. So Waalaikumsalam Baraza. Waalaikumsalam Kak Daya. Selamat petang. Jadi macam ni, kita tahu lately mungkin dekat KL lah, dekat KL hari macam nak hujan, hari macam mendung. Waktu selalu pukul 3 ni dah sibuk-sibuk macam tarik bantal nak tidur kan. Jadi untuk hari ni dengarlah sikit Zoom membebel. Hari ni Zoom nak membebel about kita punya rose water. So rose water kita ni sebenarnya people thought ataupun orang selalu beranggapan dia hanyalah sebagai air, tapi orang tak tahu sebenarnya sangat banyak secret, sangat banyak benefit that you guys can actually earn daripada kita punya rose water. Dia apa tu kita panggil, dia sebab pemakaian dia sangat direct ataupun sangat mudah, cuma spray je dekat tempat yang perlu. Tapi orang pun macam kadang-kadang apa tu kita panggil tertanya-tanya dekat mana lagi patut saya spray selain daripada dekat muka, and selain daripada untuk kecantikan, apa lagi dia punya peranan dia. Macam tu. So hari ni Zul akan bagi tahu.
Okay, so basically kita punya Damas Rose Water ni actually berasal daripada satu tumbuhan ataupun satu bunga, nama dia Damas Rose ataupun Damascena Rose ataupun Rosa Damascena. So kalau kata macam dekat dekat Google ataupun kalau kata kita selalu pergi check Google lah kan, selalu kita akan dengar about Damas Rose. So nanti orang akan macam, ada orang tanya apa beza Zu yang selalu saya tengok dekat luar, dekat apa tu kita panggil drugstore ataupun pharmacy. Dia nak bersalam berkasih sayang lah Cik Nazri dengan Kak Faizah kita. Tapi very good sebab diorang actually couple contoh dekat MXB juga. Okay, so apa nama ni, hai Kak Mariam, Waalaikumsalam Abang Nazri. Okay, so macam ni, nanti orang tanya, Zu, apa beza Damas Rose? Dekat luar orang panggil Damas Rose, tapi kenapa dekat MXB orang panggil Damascena Rose? Okay, sebenarnya dia dua benda yang sama. So dia merupakan spesies bunga rose. Dia merupakan spesies bunga rose. Macam yang Zu ada cakap sebelum ni, there are over 1400 something spesies rose yang ada. Tapi yang paling queen, yang paling macam okay, macam madu, dia ada ratu dia. Jadinya kalau kata macam untuk bunga rose, dia pun ada ratu dia. So the queen of all the roses is Damas Rose ataupun Damascena Rose. So kalau kata macam dekat Turki, orang selalu panggil dia as Damascena Rose. Tapi kalau kata macam dekat luar, you guys can actually pergi dekat mall, boleh pergi tengok dekat brand-brand besar like Body Shop ke ataupun mana-mana brand lah. Diorang sangat okay, any produk yang ada kandungan Damas Rose, diorang sangat value, sangat menghargai that product that diorang letak dekat at the top of the shelf ataupun dekat shelf yang best seller. Macam tu, sebab nak mendapatkan Damas Rose ni bukan senang, and then harga dia pun bukan murah. Sampai kalau kata macam trade rose, Damas Rose Oil ni disamakan macam emas dah. Maksudnya mahal sebab nak menghasilkan 1 liter ataupun 1 kilogram minyak tu sendiri, dia memerlukan kalau tak silap Zul 4 ke 5 tan kelopak bunga. Dia tak guna batang-batang, dia tak guna dahan-dahan macam tu. Dia cuma guna kelopak bunga. Jadinya dalam masa setahun tu, tak silap Zul dalam masa bulan 6 ke bulan 5 macam tu, diorang akan start tuai lah. Maksudnya tanam sampai ke certain masa tu, certain period, lepas tu diorang akan tuai. Tuai tu pun ambil masa berapa lama je, tak lama pun. Jadinya lepas tuai tu diorang nak kena rebus. Lepas rebus tu nanti kita panggil proses penyulingan wap tu lah. So distillation process, where dia yang mana yang terapung ke atas, yang okay macam ni, bunga direbus ataupun dimasukkan kat dalam satu pot. Lepas tu nanti dia akan rebus untuk berbelas-belas jam lamanya. So ada proses dia orang lah. Dan lepas tu nanti apa yang akan terhasil is minyak. Okay, minyak akan naik ke atas dan air tu akan ke bawah. Jadinya macam Zul kata, dia bukan air yang kita rendam bunga rose, lepas tu kita ambil air dia keluar. Tidak. Yang kita dapat ni hasil daripada proses penyulingan. So sebab ada certain orang ingat, oh dia rendam rose kat dalam besin, so air yang dia rendam tu baru dapat air rose tu. So tu pasal masuk dalam botol ni. Tidak. Kita rebus, kita masuk dalam pot, rebus. Lepas tu akan jadi itu yang akan minyak tu akan naik sendiri, naik kan, dia akan duduk. Maksudnya macam okey lah, Zul tunjuk macam ni kan. So katalah pot je kan, so dia letak segala bunga kan. So dia macam ada satu macam hose untuk keluarkan air tau. So daripada steam tu tau. So Waalaikumsalam Kak Fazi. So malam ni ada Yasin kan. So harap-harap semuanya berjalan dengan lancar. Okey, so minyak tu dia akan terapung ni atas. Apa yang tinggal hanyalah maksudnya apa yang dekat bawah tu air. So air tu yang keluar. Macam tu. So untuk mendapatkan rose water ni pun melalui berbagai proses. And then kalau kata macam rose yang dia cabut tu, rose yang dia cabut tu pun bukan semua yang cabut pula. Semua rose yang dia petik-petik tu pun bukan semua rose tu boleh digunakan. Maksudnya lepas dia petik, dia akan petik segala selagi boleh lah. Macam mana you guys nampak macam orang petik daun teh dekat Cameron Highland. So lebih kurang macam tu juga, cuma kat Cameron Highland orang bawa dekat belakang kan. Tapi kalau kata macam dekat Ispatal sana, dia orang cabut, dia bawa bakul dan cabut lah. So lepas cabut,
pun tak boleh terus pergi masak, pun tak boleh terus pergi rebus. Dia kena pilih satu-satu. Maksudnya handpick satu-satu. So handpick satu-satu baru boleh direbus, and then baru boleh dihasilkan minyak dan juga airnya. So daripada minyak dan airnya yang akan dijadikan kepada pelbagai produk. Sebab itu kalau kata macam dekat Rosella, orang macam fikir kenapa banyak sangat produk kat dalam Rosella, sedangkan kita nak fokus tentang bunga tu saja. Betul, kita fokus tentang bunganya, tapi daripada bunganya tu, hasil daripada bunganya tu yang kita hasilkan bermacam-macam produk. That's why kita ada shower gel, kita ada pewangi, kita ada pewangi tu kita ada car fragrance, home fragrance, and kita ada perfume. Maksudnya kita pelbagaikan hasil daripada hasil minyak dan juga air daripada Damask Rose tu untuk hasilkan berbagai-bagai jenis produk. Sebab yang kita inginkan tu adalah bau original daripada Queen of Frozen, which is kita punya Damask Rose. Kak Fazli kata yang berhampiran dengan daerah Melaka dijemput hadir. Ya, betul. Boleh Google ataupun boleh check dekat MXB Center Melaka, check dekat Facebook, nanti ada alamat dia. So whoever yang boleh datang yang berdekatan dengan MXB Center dekat Melaka, you guys actually boleh join untuk bacaan Yasin sebelum kita puasa ni kan. Okay, so antara kita panggil kenapa, okay, untuk pengetahuan anda, Isparta actually dia merupakan pengeluar minyak bunga ataupun pengeluar minyak Damask Rose terbesar dalam dunia, merangkumi 65% pengeluaran dunia. Maksudnya daripada 100% pengeluaran dunia untuk minyak rose Damask Rose Oil ni, dia ambil dia bekalkan 65% of the portion. Maksudnya sangat besar penghasilan dia, and Damask Rose actually merupakan sumber ekonomi utama dekat Isparta. So Isparta tu actually dekat dia merupakan satu wilayah yang terletak dekat bahagian barat Turki. Macam tu. So jadi sebab itu kalau kata macam kita pergi tengok all around the world, diorang sangat appreciate, sangat value Damask Rose ni. Sebab dia sangat banyak kegunaan dia yang boleh you guys manfaatkan sebenarnya, and then dia tak kira umur. Kalau kata daripada budak sampaikan ke besar pun tak ada masalah. Okay, and lagi satu yang Zu perlu highlight dekat sini. Okay, some of macam ni, there are batch ataupun ada beberapa batch yang mungkin ada bau dia macam bau rose exactly, and ada batch yang bau dia macam not really bau rose, a bit like macam ada a bit macam bau-bau sour, bau-bau masam sikit tu. Okay, Zul nak bagi tahu, itu bukan disebabkan you guys punya rose water rosak. Dia tak rosak, cuma penghasilan rose water ni actually dia berdasarkan season yang ada pada waktu itu. So and then berdasarkan ataupun dia berkait rapat dengan muka bumi ataupun cuaca waktu itu, and then masa, jadinya segalanya memainkan peranan dan juga faktor. That is why kita panggil ada certain batch bau dia sangat wangi, ada certain batch bau dia macam dia still bau rose tapi macam a bit sikit masam, a bit sour sikit, dan ada certain batch bau rose dia tak sama, yang bau rose juga tapi tak sama dengan the first batch, macam tu. So faktor muka bumi, faktor semula jadilah, kita panggil faktor semula jadi yang memainkan peranan dan juga faktor yang menyebabkan keadaan tu berlaku. Okay, kalau kita pernah actually consult dengan kita punya principal, kalau kata benda macam ni jadi sebab bau dia tak konsisten, kita cakap kita takut nanti kita punya macam mana, kita kata macam mana lah nanti kan, kejap ya. So kita tanya ni macam mana lah nanti kan. So dia cakap macam ni, there is an option that dia boleh offer, which untuk tambah pewangi masuk ke dalam, dimasukkan ke dalam kita punya rose water. Tetapi kalau kata pewangi tu dimasukkan ke dalam rose water kita, then dia dah tak akan jadi natural lagi. Maksudnya kita tak boleh nak cakap natural lah, because right now bila kita kata natural, kita 100% memang confident benda ini adalah natural. Maksudnya kalau you guys boleh bau sometimes bau dia different, that is because dia natural. Dia semula jadi yang bau dia berubah-ubah sebab benda semula jadi kan. Tapi kalau kata macam bau dia tu konsisten sama, maksudnya dia ditambah dengan pewangi. Bila dah tambah dengan pewangi, then we couldn't claim dia sebagai natural ataupun semula jadi. So I hope it explain that why on certain batch bau dia lain-lain. Macam tu. But never mind, nevertheless, walaupun bau dia lain-lain, benefit cara pembuatan
manfaat, kelebihan dia tetap sama macam biasa. Macam tu. So antara kebaikan rose waternya adalah, kejap ya. Okey, antara kebaikan rose water, okey, untuk pengetahuan anda, rose water, okey, kebaikan pertama, dia membantu untuk melegakan kulit. Kalau kata apa tu kita panggil, dia sebagai, okey, rose water kita ni actually dia sebagai anti-inflammatory properties ataupun anti radang. Jadi kalau kata macam kulit yang selalu macam kalau kata pernah nampak ataupun Zul rasa Zul pernah post, tak pernah Zul akan post lagi. Pernah nampak tak a certain condition where orang yang terdedah kat bawah cahaya matahari at certain period, ada orang kadang-kadang kalau dia duduk kat bawah cahaya matahari, paling kurang pun muka dia macam udang kena bakar. Maksudnya macam merah macam tu. Ada orang bila dia kena matahari, dia punya muka meradang. Dia akan apa yang kita panggil rosacea, if I'm not mistaken nama dia. Itu condition yang selalu terjadi bila orang yang kena matahari ni, dia punya kulit sangat sensitif, that dia akan tend to jadi kemerah-merahan atau bintik-bintik, and segala urat-urat kat dalam muka dia ni nampak. Jadinya itu pun merupakan satu keradangan juga. Jadi itu antara kita panggil salah satu problem that you guys boleh guna rose water untuk meredakan that kind of condition, meredakan keradangan tu sendiri. Ataupun lagi satu keradangan ni yang kita cakap jerawat. Guna dekat atas jerawat. Maksudnya kalau kata macam jerawat jenis yang menyala-nyala, jenis yang macam membuat-buat macam volcano tu kan, spray bagi dia kering. Sebab rose water ni dia sangat kaya dengan antibakteria dan juga antifungus punya property. Jadinya dia membantu untuk menentang, sebab jerawat datang daripada bakteria. Jadinya dia membantu untuk kita panggil meredakan keadaan inflamasi tu sendiri. Macam tu. So okey, itu kita panggil itu antara lain macam eczema macam tu. Jadi kalau kata macam untuk certain skin condition yang ada eczema, apa that you guys perlu buat? Okey, katalah macam ataupun allergic ke, ataupun yang gatal-gatal yang kita panggil macam eczema, macam rosacea tu tadi, ataupun yang macam allergic lah, macam gatal-gatal tu semua, ataupun jerawat tu, buat dalam handbag, bawa ke mana je biar kulit. Betul Kak Bani, sebab tu lah Zul selalu cakap rose water ni buat as you guys punya face mist ataupun penyegar muka. Jadi kalau kata keluar, bila rasa macam udang, rasa kulit tu macam rasa udang terbakar, macam kulit udang kena bakar, rasa merah dah tu, terus spray. Tapi make sure kulit muka kering sebelum spray. Kalau kulit muka basah pergi spray, takut dia datang jerawat dan sebagainya. Kalau kata ada orang cakap saya sangat sensitif dengan semua benda, dan maksudnya anda mungkin sensitif juga dengan air pipe yang you guys guna untuk mandi. Sebab air mawar ataupun rose water kita, dia sama je dengan air yang kita guna seharian. Jadi kalau kata rose water tak boleh, maksudnya you guys actually allergic dengan air mandi juga, air yang kita guna seharian juga. So that's why Zul kata sepatutnya tak ada masalah, sepatutnya tak akan ada masalah, sepatutnya tak akan ada irritation. Macam tu. Jadi macam Zul kata, kalau kata macam ada certain skin condition yang memerlukan kita panggil solution, like macam eczema tu kan, apa yang kita perlu buat, kita just ambil spray. Okay, katalah macam eczema tu, kita tengok kat tempat mana yang kita tengok, kalau kata macam tengok tempat mana yang dikena. And kalau boleh, sebab kita takut kalau kata macam yang baru nak try tu pun takut jadi sebarang komplikasi ke apa ke. So try, kata macam dekat tangan, try kat tangan kat satu tempat dulu. Kalau dia rasa okey, dia tak rasa itchy, dia tak rasa irritated, dia tak rasa merenyam, dan tak ada masalah, just spray. So insyaAllah nanti dia membantu untuk mengurangkan rasa gatal-gatal tu mungkin, insyaAllah. And lagi satu, dia membantu untuk meredakan. Dia membantu untuk meredakan yang rasa macam duk meledak-ledak tu kan, dia membantu untuk meredakan. So Cakap Faizal kata mak-mak kita dulu mana ada perfume, dia orang guna air mawar, air rose. Ya, betul, semua original. Okay, so antara
antara kebaikan lain, actually rose water ni dia membantu untuk mempercepatkan pemulihan luka. Okey. Luka yang terkena pisau ataupun luka yang terjatuh, ataupun anak-anak yang main basikal tapi terjatuh ke, ataupun luka-luka yang kecil yang tak memerlukan kita untuk terus pergi hospital, apa yang anda boleh buat, anda bersihkan luka tu dulu macam biasa, ikut the routine ataupun kita panggil langkah-langkah yang dinasihatkan oleh pakar. Lepas bersih semua sekali, baru kita spray kita punya rose water. Actually sebab rose water macam Zul kata tadi, antara kebaikan dia actually membantu untuk memulihkan membantu untuk mempercepatkan pemulihan luka. So kalau kata lepas ni, yang kalau kata tergarik ke, ataupun terlanggar apa-apa ke, ataupun macam macam yang kita macam selalu kena, yang kita punya belakang kaki tu kalau kata macam tersangkut dekat meja ke, dekat kerusi kan, bergarik dia kan. So apa you guys perlu buat kalau tak luka, terus terus spray rose water. Tapi kalau kata luka, lakukan langkah-langkah yang disyorkan oleh pakar, cuci bersih, letak segala kita panggil iodine ke apa ke, dan lepas tu spray rose water. Macam saya kata tadi, rose water actually dia sangat tinggi dengan kita panggil antibakteria. Jadinya dia membantu untuk menentang bakteria dan juga membantu untuk membersihkan jangkitan daripada the cuts and the burn. Ataupun kalau kata macam tadi Zul kata, selain daripada cut ataupun luka terhiris, Mak Salih kata cut kan, kalau Zu pergi transit jadi luka potong pula, luka terhiris, ataupun lagi satu luka akibat melecur. Bukanlah melecur yang tercurah air panas yang besar-besar tu. Macam Zul kata tadi, kalau kata memerlukan kita untuk terus proceed to the hospital, please go, please seek for kita panggil please seek for medical punya advice dan sebagainya. Tapi kalau kata macam kadang-kadang kita mak-mak yang masak-masak ni kan, kita duk lap-lap kan, macam kita suka masak. Lepas tu bila kita suka masak, bila kita masak, lepas tu benda yang duk mendidih ni, kita nampak kita punya dapur tu macam bersepah. Kita rasa macam yang tadi kita tengah masak sambal ke, yang tadi kita duk tumis-tumis tu tadi duk mecik-mecik keluar. Jadi macam Zu rimas. So Zu ambil kain, Zu lap. Bila kita lap, mustahil tangan kita ni tak akan tercap dekat periuk, tak mungkin tak tercap dekat kuali. Jadi kalau kata macam certain, like that kind of tragedy jadi, you guys ambil rose water, ambil je. Kalau kata macam kedai kan, ini salah satu. Ini teruk dulu tau. Maksudnya bukanlah teruk apa. Sebab Zu jenis, kalau kata parut, Zu punya parut jenis berbekas, jenis warna hitam, and dia tak senang nak hilang. Jadinya Zu apply argan oil. Nampak kat dalam ni nampak macam teruk, macam lebam, tapi sebenarnya kalau kata tengok in real life, dia dah sangat kurang. Dulu sebesar ini, dulu besar. Sekarang dia dah macam kecil je kat sini. So apa you guys perlu buat kalau kata macam lap. Okey, katalah kita lap kan, tak terkena kuali, tak terkena periuk yang tengah duk mendidih tu kan. Waktu tarik memang tak rasa apa. Lepas tu of course lah, macam Zu kata ikut saranan doktor. Pergi lalukan kat bawah air dulu. Nak stopkan burn tu, lalukan bawah air, dah rasa lega, so ambil terus spray. So macam Zu hari tu kan, gatal sangat, duk lap, Zu spray je. Spray macam ni je. Lepas tu kan Zu sapu, biar Zu sapu kan. Nanti kalau kata nanti dia akan rasa sejuk. Dia bagi kita rasa cooling, rasa sejuk. Jadi tak adalah kan kalau kata macam kita kena tercap ataupun Zul tak tahu macam mana, dalam family tu kita panggil bercap. Kan kalau kata macam kita bercap benda-benda panas macam tu, lepas tu kita akan rasa macam ngeng. Kita rasa macam panas, macam denyut-denyut kan. So kalau kata you guys start rose water, dia bagi cooling effect. Jadinya lepas tu dia tak ada macam kalau time ngeng tu, ambil terus spray. So dia akan bagi macam that kind of cooling effect. Macam tu. Okay, so selain daripada itu, rose water juga mengandungi atau kita panggil antioksidan.
antioksidan ni sangat perlu, sangat-sangat perlu. Sebab apa tu kita panggil membantu kita untuk melindungi kita daripada radikal bebas. Radikal bebas ni apabila terlampau banyak sangat terkumpul nanti, antara kena minyak masak. Ya betul, kadang-kadang kita yang paling top yang Izu tengok orang goreng ikan keli, kadang-kadang kuali tak sempat kering, kau pergi curah minyak. Itu cari gaduh dengan kuali namanya. Memang melenting lah minyak tu kena kita balik, betul kan? So Kak Siti kata kena minyak masak. Yelah tu betul. Semalam pun ada kena minyak masak juga. Kita sapu rose water je. So itu antara benda-benda yang you guys boleh apply lah. Macam tu antara keadaan-keadaan yang you guys boleh terus ambil kita punya rose water terus spray. Macam tu. Okay, macam Zul kata tadi, dia mengandungi antioksidan. Kadang-kadang ataupun antara based on pakar, antara penyebab kanser ni juga actually sebab based on research juga, radikal bebas boleh menyebabkan risiko kanser tu meningkat. Jadi macam tu, sebab tu kita perlukan a product that contain kita panggil antioksidan. Jadi kalau kata macam kita tengok dekat dalam kita panggil artikel yang Zul dapat ni, sebenarnya rose water actually membantu untuk melindungi kulit kita against cell damage, ataupun dia membantu kulit kita dia membantu melindungi kulit kita against cells yang rosak. Maksudnya kita panggil antioksidan juga actually membantu kita untuk lebih awet muda. Macam tu. So that's why kalau kata macam kita tengok anti-aging punya produk, kebanyakan ni dia datang dengan kita panggil antioksidan punya benefit. Jadi memang kita perlukan. So nanti kita minta kita punya pakar Encik Zainul mungkin nanti akan kupaskan antioksidan ni apa, and then apa keburukan dia, kalau kata macam apa kesan sampingan dia kalau terlampau banyak sangat radikal bebas dan sebagainya. Sebab itu memang bidang dia. Macam tu. So antara lain rose water actually dia membantu untuk melegakan ada satu keadaan dipanggil sebagai pharyngitis. Pharyngitis actually dia merupakan viral infection ataupun kita panggil jangkitan. Jangkitan yang akan menyebabkan rasa sakit dan rasa yang tidak selesa pada tekak kita. Macam tu lah. Tapi kita panggil, sebab ikutkan kita punya rose water ni 100% kita panggil 100% natural. Jadi kalau kata macam, tapi janganlah buka ambil terus telan macam tu. Kalau boleh ambil air masak, mungkin ambil macam satu, sekejap buka. Ambil air masak, lepas tu mungkin ambil dalam satu, ni tak boleh pump pula. Mungkin ambil, ambil air masak, lepas tu buka, ambillah dalam setengah sudu, campur dekat dalam air kita tu kan. Sebab macam ni, Zul tak bahaya ke Zul? Sebenarnya tak bahaya langsung, sebab kita punya rose water dia natural, dia tak ada tambah sebarang perisa, ataupun tak ada tambah sebarang penambah, tak ada sebarang kimia, tak ada sebarang pewangi, tak ada sebarang apa. Maksudnya dia totally original. That kalau kata you guys nampak ingredient dekat belakang ni, it's only, nampak tak? Alah, tak nampak ingredient dekat belakang ni. Alah, tak apa, nanti Zul tak gambar ke macam mana. So ingredient kat belakang ni dia tulis it's only rose damascena flower distilled water. Maksudnya air yang disuling dari rose damascena sahaja. So tak ada apa-apa. Jadi kalau kata macam untuk such yang kita panggil sakit tekak, tapi rose water sahaja, jangan letak rose cologne, jangan letak rose oil, jangan letak rose essential oil, jangan letak lavender ke apa. Rose water sahaja. And jangan letak lavender water pun, rose water sahaja. So ambil setengah sudu, ataupun kalau takut ambil air satu cawan, ataupun and then tambah lagi setengah sudu ataupun 1-2 drop rose water, campurkan, lepas tu minum je lah air tu macam biasa. Sedikit sebanyak dia akan lalu kat tekak. So dia membantu untuk melegakan such condition. Macam tu. So antara lain actually rose water actually mengandungi anti-aging effect. So kalau kata nak tahu actually
pemakaian rose water secara topikal ataupun macam yang you guys selalu buat, ambil rose water terus spray dekat muka, dia actually mempunyai efek anti-aging. Macam tu. So dia membuatkan dia macam ni. Satu, dia ada bagi efek hydrate ataupun efek melembabkan kita punya kulit lah. So kalau kulit muka lembab, kelembapan tu mencukupi, penuaan tu nak datang kat kita pun bukan secara mendadak. Macam tu. Sebab tu kita perlu maintain kita punya level kita panggil hydration level of kita punya kulit. Tak kira lah kulit muka ke kulit badan ke, sama je. So macam Bapak Zul hari tu, Abah Zul, dia hari tu mungkin salah pakai sabun ke apa ke, sebab beli sabun baru lah macam tu. So satu badan dia jadi kering, dia jadi macam gatal. Dia bukan gatal, dia macam kering. So apa Zul buat? Zul spray je rose water ni satu badan Bapak Zul. Abah Zul punya badan tu Zul spray je satu badan. Lepas Zul spray tu, lepas tu Zul lomol-lomolkan biar dia basah dengan rose water tu. So mula-mula dia rasa macam apa Alung spray kat Abah ni. Tapi lepas Zul spray, dia rasa sejuk. Dia kata sejuk lah Long pakai. Memang dia rasa sejuk lah. Yelah bila kulit kering dia rasa tak selesa kan, dia rasa kesat kan. So bila Zul spray, dah tak ada nampak dah yang kering-kering bersisik tu, dah tak ada. And then Abah Zul siap cakap, Along hari tu yang Along bawa balik satu botol dah habis. Abah nak beli lagi. Satu botol tu Zul bagi dekat dia, satu botol ini Zul bagi kat dia. Dia pakai tahan seminggu. Dia asyik spray. So tak Along Abah nak lagi. Belilah kita. Sebab dia shock. So that's why Zul kata, kita panggil, dia melegakan, and then kulit-kulit yang kering ni membantu untuk melembabkan balik. Macam tu. So antara kita panggil rose water juga actually membantu untuk melegakan masalah kemerah-merahan pada kulit. Pernah nampak tak jerawat yang keliling dia tu merah? Yang menyala merah-merah, yang macam merah-merah rengsa. So apa you guys boleh buat? Spray je rose water tu dekat jerawat tu. Spray je rose water kat jerawat tu. So nanti dia lama-lama ni macam dia akan bagi tolong kering. Macam Zul kata tadi, dia ada anti-fungus dan juga antibakterial punya property. Jadi dia membantu untuk kita panggil fight against the bacteria dekat kita punya pimples tu. So jerawat-jerawat yang sakit tu actually tak ada masalah, boleh kita panggil boleh guna. Okay, so antara lain actually rose water, mana kita punya ni kejap. Rose water actually ni mengandungi satu kita panggil benda nama estrogen. So itu pun nanti Zul akan minta Encik Zainul untuk kupasan kalau kata macam Encik Zainul ada masa nanti. Okay, dia actually dia mempunyai pore tightening estrogen properties, ataupun dia membantu untuk rose water kalau kata kita, antara benefit kalau kata kita spray dekat kita punya kulit muka ni, dia mempunyai efek kita panggil pore tightening, ataupun dia mengetatkan kita punya pore ataupun pori-pori. Kita tak kira lelaki ke perempuan, kalau kita ada masalah pori-pori terbuka ni, kita akan nampak macam tak syok sikit. Macam tu. Jadinya bukanlah kalau kata jenis pori-pori terbuka ni selamanya dia begitu. Actually there is a way, there is a solution that you guys can actually seek for. So antara solutionnya, you guys boleh ambil rose water and then spray dekat muka. So nanti lama-lama dia akan mengecut. So kalau kata macam selalunya masalah pori-pori terbuka ni lebih didapati ke atas lelaki. Jadi Janet pintu. Jadi bersyukurlah kalau kata anda lelaki tapi kulit anda sehalus baby face. Selembut, selicin baby, macam muka baby macam tu kan. So bersyukurlah. Tapi kalau kata macam walaupun begitu, di atas faktor pemakanan, faktor cuaca, faktor penjagaan dan sebagainya, pori-pori yang tertutup yang memang tak nampak macam tak ada pori-pori ni pun lama-lama pun dia boleh terbuka juga. Jadi apa you guys perlu buat secara konsisten, letak dia dekat dalam beg. Lepas tu bila rasa nak spray, dia tak ada syarat satu hari 2 kali, satu hari 3 kali. Dia tak ada syarat, langsung setiap kali rasa teringat muka tu kering, spray. Setiap kali rasa macam walaupun muka tak kering, tapi setiap kali teringat tadi spray dah rasa kering, so nak spray 1 jam, setiap 1 jam sekali pun tak ada masalah. It's your water, but of course Zul advise untuk spray sebanyak yang mungkin. So tak kisah hujan ke panas ke, nak kalau kata macam sekarang hujan panas, lagilah kena spray selalu.
Dan untuk someone yang selalu duduk bawah aircon, macam Zul kat sini, hari-hari duduk bawah aircon kan. So, aircon juga memainkan peranan yang utama yang menyebabkan kita punya kulit tu kering. Jadinya, kalau kata macam rose water ni, dia tak semestinya nak kena spray dekat muka saja. You guys boleh spray dekat tangan, boleh spray dekat kaki tu, which part yang rasa kering tu, and dekat tumit pun. So kalau kata macam nak lagi best, kalau kata macam nak tumit tu cepat baik, kadang-kadang ada orang crack heel, ataupun tumit merekah tu, kalau kata nak cepat baik, apa you guys boleh buat, ambil rose oil and then sapu dekat rose oil tu, lepas tu spray rose water and then bagi dia meresap, ataupun rose water dulu bagi dia sapu-sapu, and then rose oil bagi dia meresap, then pakai socks semalaman, socks weekend, dan lepas tu besok pagi bangun, insyaAllah kulit akan rasa macam rasa baby food ataupun rasa kaki-kaki baby, macam tu. Tapi bukanlah macam sekali dua pakai dia terus elok, dia kena konsisten pakai. Lagi satu, dia kena selalu minum air, macam tu. So apa tu kita panggil, itu actually antara kebaikan you guys boleh dapat daripada rose water. Jadi boleh spray dekat luka, boleh spray dekat muka, luka ataupun luka akibat terhiris pisau ke, ataupun Waalaikumsalam Kak Ita, luka akibat terhiris pisau ke, ataupun luka akibat melecur ke. Ni dua benda ni, terhiris ataupun terhiris pisau ataupun melecur ni, kalau kata macam yang boleh kita rawat sendiri dan tak ada masalah, just terus spray je. Tapi kalau kata macam condition ataupun keadaan yang memerlukan kita untuk terus pergi ke pakar, sila pergi ke pakar, dapatkan nasihat pakar, dapatkan rawatan pakar secepatnya. Lepas tu untuk pemulihan yang segera, boleh spray, maksudnya lepas dah pergi cuci dekat pakar apa semua sekali kan, dan bila dah buka balutan tu, then you guys boleh start untuk spray. Spray tak ada masalah. And then untuk orang yang masalah kencing manis pun, diorang kan kadang-kadang luka susah nak baik. Jadinya one of kita punya distributor, our pioneer leader, Mr. Anthony dan juga Mr. Anthony dan juga Mrs. Audrey, I have seen her multiple times, both of them, whenever that diabetes patient ataupun pesakit diabetes kan, Mr. Woon dan juga Mr. Anthony dan juga Madam Audrey ni, Madam Audrey lah mainly, apa dia buat, dia ambil rose water, then dia akan dia akan spray dekat kaki yang bermasalah, and dia akan buat terapi, her own terapi lah, maksudnya dia akan sapu, dia akan gosok-gosok macam tu. So of course the customer ataupun orang yang merasa tu shock, sebab ada satu, dia melegakan, and second, dia ada macam cooling punya effect. Jadi macam Zul kata, sebab dia ada antibakteria dan juga antifungus property yang memang terhasil semula jadi dekat dalam rose water ni. Jadi dia bagus untuk orang yang macam kecil manis. Dia membantu apa tu kita panggil, sebab yelah nak bagi luka tu kering cepat. So orang kecil manis selalu luka dia susah nak baik, susah nak kering cepat. Kalau macam orang biasa yang tak ada kencing manis tu, mungkin dia punya luka senang, luka dia lebih cepat baik berbanding orang yang bukan kencing manis. Jadinya pun boleh, tak ada masalah juga. And then apa tu kita panggil dekat muka, dekat luka, dekat muka, dekat luka, dekat melecur, dekat badan, dekat tempat-tempat yang you guys rasa macam hitam-hitam, tak ada masalah, boleh pakai. So banyak sangat benefit dia sebenarnya. Jadi cara yang baik untuk guna is to make this as kita punya everyday meals ataupun semburan wajib kita setiap hari, where you guys just perlu bawa, okay lah, yang bawa bag, yang bawa handbag tu, apa you guys perlu buat, letak je kat dalam handbag. Letakkan dalam handbag. Lepas tu bila masa macam Zul kata tadi, bila kita rasa macam kita nak spray, kita spray. Bila kita rasa macam tadi dah kering, sejam sekali pun tak ada masalah, 2 jam sekali pun tak ada masalah. Dia tak ada aturan atau tak ada syarat mengatakan satu hari boleh sembuh 2-3 kali, tak ada masalah. Sebanyak yang mungkin pun tak ada masalah. Macam tu. So Zul rasa Zul punya perkongsian setakat hari ini sahaja. So jangan lupa next week pukul 9 malam 20
30 hari bulan 4 pukul 9 malam dekat MXP Tower. Limited to 30 orang sahaja. Next week our topic will be about Rosella. So kita akan bercerita tentang the Rosella ataupun jenama Rosella itu sendiri. Lepas tu kita akan bercerita tentang testimoni Rosella Argan Orn. So that will be by Kak Bani. And then kita juga ada selling tips dan juga tips untuk menghafal ataupun mengingati Rosella ni by Mak Kaya. And then closing will also be done by Mak Kaya juga. So Zu akan cerita tentang produk. Zu akan cerita tentang kita panggil asalnya Rosella, kenapa Rosella, kenapa kita pilih Rosella. Lepas tu nanti of course kita punya MC kita akan dikendalikan oleh our pioneer speaker juga, Kak Faizah kita. So minggu depan semua kita punya speaker, kita punya MC, semua yang terlibat adalah yang pioneer-pioneer yang kita panggil otai. So jadinya anda semua kalau kata tak berkesempatan untuk datang, you guys boleh tune dekat kita punya MXP for All, kita punya live. So next week kita panggil jangan lupa pukul 9 malam. So nanti Zu akan blast poster ataupun flyers by today. So thank you so much everyone. Terima kasih Kak Daya. So I hope that penjelasan hari ini bermanfaat insya-Allah dan membantu. Kalau ada apa-apa jangan rasa segan silu, boleh terus contact Zu dekat 0102416044. So itu nombor yang Zu gunakan untuk you guys communicate dengan Zu. So ampun maaf kalau kata Zu ada terkasar bahasa. Jaga diri, always basuh tangan, always pakai mask, always bawa sanitizer, keluar bila perlu. And best of luck tim Melaka untuk Yasin malam ni. And untuk tim Teluk Intan pun sama. And untuk semua yang kat dalam ni. So thank you, see you on next Tuesday. Thank you my kakak. Okay, so jumpa lagi semua. Assalamualaikum, bye. Tak tutup pula, kejap ya. Kenapa tak nak tutup ni?